Dengan izin Tuan, pihak-pihak adalah seperti tadi dan tertuduh hadir di mahkamah. Walau bagaimanapun pihak pendakwaan ditambah dengan seorang timbalan pendakwa raya, Cik Nur TPR Nur Masrin Amalia. Baik, direkodkan. Saya pohon dipanggil saksi pendakwaan yang keempat, Dr. Sheshadri. Silakan. Nak bagi keterangan bahasa Malaysia bahasa Soalan akan ditanyakan dalam bahasa Inggeris dan juga dijawab dalam bahasa Inggeris. baik, baik. Maaf Tuan Hakim, soalan akan ditanya dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris sekiranya diperlukan, dan jawapan akan sama juga dalam bahasa Inggeris. Ya. Okey. Kalau selesa lagi bahasa Inggeris. Bahasa Melayu susah. So kita buat macam sebelum ni, kalau boleh angkat sumpah bahasa Melayu, cakap mana yang boleh bahasa Melayu, kalau tu susah nak explain bahasa Inggeris, tak ada masalah. Bahasa Melayu Bahawasanya saya Sheshadri dengan sesungguhnya dan suci hati mengaku dan berikrar bahawa segala keterangan yang akan saya berikan dalam perbicaraan ini adalah benar. Tiadalah apa-apa yang tidak benar melainkan benar belaka. Your age? 40. Bekerja sebagai apa dan di mana? Pegawai perubatan, siswasa, postgraduate medical officer dekat Hospital Kuala Lumpur. Okey. Pegawai HKL. Ya, hospital. Boleh duduk doktor? Dengan izin Tuan, untuk pohon kebenaran untuk teruskan pemeriksaan utama terhadap Dr. Shrida. Baik, teruskan. Dr. Shrida, saya akan tanyakan soalan dan doktor boleh jawab terus kepada mahkamah. Walau bagaimanapun, doktor cuba bercakap dalam tempo yang perlahan supaya kami boleh tulis apa yang doktor katakan, ya? Okay. Faham? Ya, faham. Okey. Pada hari ini, doktor ada bawa CV. Doktor ada sediakan CV? Ya, ada. Okey. Berapa salinan doktor sediakan? Sediakan 4 salinan. Okey. Pohon untuk CV ini dibacakan oleh Dr. Shrida, Tuan. Dengan izin mahkamah, saya tiada bantahan untuk tandakan, Tuan. Tak perlu baca lah. Tak perlu baca, ya? Baik. Pohon untuk ditandakan sebagai? CV, SP.
P berapa? Betul? Tandakan sebagai P71 CV Dr. Sheshadri Sida. Okey, teruskan. Okey, doktor. Doktor tak perlu bacakan, tapi kami ambil maklum CV tersebut ya. Pada masa ini, doktor bekerja sebagai apa? Pegawai perubatan. Postgraduate dekat Hospital Kuala Lumpur and also Hospital Tunku Azizah. Dan Hospital Tengku Azizah. Hospital kanak-kanak tu Ya, hospital kanak-kanak. Hospital Wanita dan kanak-kanak. wanita dan kanak-kanak. Baik, direkodkan, teruskan. Sebagai pembantu perubatan postgraduate, apakah tugas-tugas doktor? So Secara umum saja, doktor. so kami akan merawat pesakit-pesakit yang dirujuk kepada specialty plastic and reconstructive surgery. Okey. Termasuk kerja-kerja klinik, ward dan di Dewan Bedah. Baik. Jadi di Hospital Kuala Lumpur dan Hospital Tunku Azizah, doktor bertugas di jabatan mana? Pembedahan plastik dan rekonstruktif. Bedahan plastik Doktor bertugas di jabatan tersebut sejak bila? Sejak Jun 2021. 1 Jun 1 hari bulan Jun 2021. 1 Jun Okey, 1 Jun. Okey, teruskan. Adakah doktor bertugas pada 24 Jun 2021? Ya, bertugas. Di mana doktor bertugas 24 Jun 2021? Di Hospital Kuala Lumpur. Bahagian? Masa itu saya bertugas di unit rawatan kebakaran yang di bawah Jabatan Pembedahan Plastik dan Rekonstruktif. Ataupun burn unit lah. Burn unit, ya? Burn unit, ya. Pada tarikh itu, doktor ingat masa bertugas doktor? Pada hari itu saya on call. So, kalau on call kami bertugas 24 jam. Daripada 8 pagi sampai 8 pagi keesokan hari lah. So, apa-apa yang dirujuk, luka-luka berkaitan dengan lecur ataupun kebakaran akan dirujuk kepada saya pada hari itulah. Baik. Okey. Jadi sebagai doktor on call pada hari tersebut, adakah doktor dirujuk dengan apa-apa kes kebakaran yang melibatkan seorang kanak-kanak? Ya, saya dirujuk kes untuk perempuan yang umur dalam 12-13 tahun bernama Bella lah. Doktor masih ingat berkenaan dengan kanak-kanak perempuan yang doktor katakan tadi? Doktor boleh ingat Bella sebagai seorang kanak-kanak tersebut? Ya, actually kes ini dirujuk sebagai daripada OSCC lah. OSCC I think One Stop Crisis Center usually adalah untuk kes-kes yang abuse ataupun rape. So biasanya kes-kes begitu akan jatuh di bawah OSCC. So usually bila dirujuk daripada tu, then we know dia adalah kes yang sensitif. So memang terima rujukan daripada OSCC untuk remaja perempuan Bella lah. And then sekejap doktor, tak apa, kita perlahan-lahan ya. Boleh. Doktor dirujuk, doktor ingat dirujuk dengan kes-kes yang sensitif, iaitu remaja perempuan Bella. Ya. Doktor boleh ingat lagi rupa Bella? Ya, ingat. Ingat ya? Ya. Sekiranya ditunjukkan Bella, doktor boleh camkan? Boleh. Izin Mahkamah Foundation.
Kiranya dirujuk, apa dia? Dengan kanak-kanak tersebut, doktor boleh camkan? Saya membantah daripada segi foundation tidak dibuat terlebih dahulu sebelum Bella dibawa masuk. Sebentar Mungkin tadi. boleh establish foundation dia lah. Maksud dia, apa yang dia ingat, macam mana. Itu maksud buang. Tadi doktor kata doktor masih ingat rupa Bella. Boleh doktor ceritakan sedikit rupa Bella yang doktor ingat? Fizikal dia lah. Apa dia? Usually kanak-kanak, yang Bella yang saya boleh ingat is sebab Bella ada masalah Down syndrome as well. So bila Down syndrome ni dia akan ada karakteristik face lah, some facial characteristic, macam slanted eyes. So saya boleh jenis muka begitu, and then also ada kesan luka. So saya masih ingat those features lah. Okey. Okey, saya sekiranya ditunjukkan kanak-kanak tersebut, doktor boleh camkan? Ya, boleh. Okey, teruskan. Boleh. Mohon untuk dipanggil kanak-kanak perempuan. Tolong buka kan. Untuk dicamkan oleh SP4. Dengan izin Tuan Hakim, pohon untuk tertuduh duduk dengan sopan dalam kandang saksi tersebut. Oh, dia kena tak apa. Oh, okey. Dan memakai mask, Tuan? Ada baju sejuk ke? Tak boleh pakai. Tak ada bawa baju sejuk. Okey, Tuan. Kalau sejuk ada apa ke? Tak ada. Memang sejuk sikit kita cuba dah kurangkan. Boleh doktor? Okey, doktor. Cuba lihat pada kanak-kanak tersebut. Adakah... Ya, itu Bella. Itu adalah Bella. Kanak-kanak itu adalah Bella. Okey, kanak-kanak dicamkan, Tuan. Okey, boleh. Terima kasih. Seterusnya, doktor, tadi saya tanya doktor bertugas pada tarikh tersebut. Semasa, jadi pada tarikh tersebut, boleh doktor ceritakan apa yang berlaku ketika dirujuk dengan kanak-kanak Bella, dengan Bella? Okay, so actually saya boleh cakap dalam bahasa Melayu, tapi sometimes maybe not very lancar lah, tapi saya akan try lah. Okay. So actually I think around malam on that day saya dapat referral, maksudnya rujukan lah daripada emergency department. Tapi dalam emergency department of course ada beberapa tempat lah, of course the yellow zone, green zone, red zone. Tetapi rujukan ni datang daripada OSCC. So bila saya terima rujukan, memang saya memang on the spot saya pergi untuk tengok apa case tu, and then tapi of course bila sebelum jumpa, bila dapat call, diorang sudah inform ada burn injury untuk seorang remaja yang ada Down syndrome. And then dia bagi tahu this child datang daripada a shelter home. So of course saya pun because dia bukan jenis rujukan yang usually kami dapat lah. So I mean I was just curious. I mean I buat my job as usual, tapi of course there are other things running in my mind lah untuk dapat tahu apa yang tengah berlaku. So I went there.
Before I jumpa Bella, I think Bella was in the treatment room because this OSCC dia adalah macam satu office yang besar. There is like a small tempat duduk, a lounge dekat depan, and then at the back ada beberapa bilik lah. So the lounge, of course, is I think meant to make it more comfortable untuk people duduk and then beri keterangan all that lah. So at the tempat duduk tu is the rescuer. There was one lady sitting there. So they told me that she's the lady who brought Bella in lah. So when I went and met her, I got the whole story from the rescuer lah. So the rescuer bagi tahu yang actually she is the friend to the caretaker of Bella, and Bella memang disimpan dalam a shelter, tapi shelter ini bukan proper shelter. Maksudnya it is actually a unit in a condominium or an apartment where there are about 6 or 7 children, and the caretaker is taking care of Bella in that unit lah. Tapi the caretaker pun ada shelter of her own, di mana I think got about 42 children. So tapi caretaker has this other unit. So tapi the caretaker apparently wasn't traced. Dia tidak dikesan sebagai COVID. The reason because about 2 hari sebelum yang rujukan ini, about 35 children from the shelter, yang the main shelter, dikesan sebagai COVID positive. And then, but then somehow the caretaker was not traced. Tapi the friend yang jadi rescuer untuk Bella had mentioned to I think the pegawai kesihatan that you all should look into the caretaker because you need to know if she has COVID or not. So after that they had taken the caretaker punya sister and 2 children from the condominium unit to be quarantined. So this is 2 days before the rujukan lah. So this rescuer, out of her goodwill, dia pergi melawat the unit dekat kondominium tu, sebab rescuer ini pernah juga terlibat in taking care of Bella. If I'm not mistaken, dalam proses untuk bawa Bella daripada previous shelter juga kepada the current unit di mana dia tinggal, the caretaker was also, the rescuer also was involved lah. Because from of course what I'm telling is all the history that I gathered lah. Because part of our process when we examine a patient is we need to take history, find out what has happened. All this will actually help us to have an idea of the medical problem the person is having lah before I examine. So in the process of the history, of course we take extensive social history and all the relevant history lah. So from this rescuer, she told me that Bella was rescued as a child, about 5 years old, from a street in Chowkit, and then brought to a shelter, I think in Negeri Sembilan, if I'm not mistaken, or another shelter house. And then later when she reached the age of 12, they're trying to find out which shelter she should go to. And then in the process of dibawa to the mahkamah for the decision, apparently the caretaker, Puan Siti Bainom, was around and decided to bring her, means sort of like take her to be kept under her shelter. So after that, so for 1 year, she has been taken care by this Siti Bainom, but not in her proper shelter, but in the condominium punya unit. So of course, when they tell me about the burn injury, I will also want to know what the child's condition was prior to that. So bila I tanya, actually the rescuer did show me the pictures
when they rescued the child, brought the child to the shelter, and the child looked very healthy, very bright, very happy, as compared to when the child was discovered by the rescuer on the day that they brought to the hospital lah. So this rescuer knows about Bella and has been helping in different ways, helping Bella in different ways lah. So bila dia pergi hari itu untuk just check on Bella, mula-mula Bella tak datang ke pintu, tapi all the other children yang lain datang lah. So dia datang, and then the rescuer tanya mana Bella, and then somebody macam brought her from the storeroom, di mana dia actually was kept inside, and then rescuer itu got a shock lah, saw that Bella is covered with all these burn wounds, and Bella didn't look bright or happy as what the rescuer had seen in Bella before lah. So of course then the rescuer asked the other children there what happened, and I don't know if I can't recall if they did give a proper answer, but from all the discussion that went on, she found out that Bella has been kena air panas, has been splashed with air panas. Dia kena brand by maybe cook pan yang panas. So and then masih ada luka yang belum sembuh lah. So caretaker itu, rescuer tu decided, okay, saya akan just bawa dia ke hospital. So brought her to the hospital lah. And then then I examine lah. Of course, I think I'm not able to find out at that time kalau Bella has had any fever, meaning because why I want to know if Bella was having any infection daripada luka yang masih buka itu. Because, doktor, sekejap ya. Sorry. Because tadi doktor tengah ceritakan tentang the history taking. Yeah. Before you go to the pemeriksaan, Okay. I have a few questions just Sure. to clarify on the history. Okay. Doktor sebutkan rescuer. Doktor tahu siapa nama rescuer tersebut? I can't remember, sorry. Okay. If you don't mind, I can check my phone for the name. Tak apa. Okay. Tak apa. Sorry, I Tapi missed out. mungkin doktor boleh ingat description berkenaan dengan rescuer yang doktor jumpa? Yeah, she has got she came with the husband, and she has many children of her own lah, and she was well dressed and well built lah, and cannot further remember any. Okey. Yeah. Berapa lama doktor habiskan masa bersama rescuer tersebut semasa history taking? Maybe 1 hour, or half an hour to 1 hour, gathering all the history. Doktor juga. Maybe 1 hour. Yeah, maybe 1 hour. Okay. Doktor juga beritahu, doktor ditunjukkan dengan gambar-gambar. Yeah. Boleh doktor, berapa lama doktor tengok gambar tu di mana? What kind of pictures lah maybe? She showed me pictures of Bella before 24th June, meaning when she had gone out with Bella before, when they had a trip before, or when she had brought Bella from the previous shelter, and then she showed me pictures of Bella on that day in the morning when she went to the shelter. Bella's condition lah. Okay. Pictures and video also. Okey. Kemudian tadi doktor nak teruskan selepas bercakap dengan rescuer, doktor ke mana doktor pergi? So after I got all the history, dekat that area in the front there, the lounge part, okay. Then I went into the examination room lah. But the thing is, that time they mentioned yang Bella is also COVID positive.
So of course I have to don up lah. I have to wear full protective gear semua, and then baru boleh masuk untuk buat pemeriksaan lah. Then? Okey. So masa buat pemeriksaan, of course Bella is very shy. So of course for us as a doctor, we don't force ourselves onto a patient. Kami tak paksa lah. Kalau boleh, kami akan guna all means possible untuk buat pemeriksaan and what is necessary lah pada masa tu. So pada masa tu doktor daripada kecemasan, pakar kecemasan pun dah ambil gambar of dia punya the bahagian dada. So she showed me those pictures. So bahagian lain saya dah examine lah, which is her face, dia punya muka, kepala, dua-dua lengan, abdomen, belakang, and I think paha also, yeah. Doktor beritahu, doktor kecemasan dah ambil gambar. Doktor periksa bahagian muka, kepala, abdomen dan Paha. Kepala, muka, leher, lengan, trunk. Trunk iaitu abdomen and belakang lah. And paha, ya. Belakang and paha. Ya. Okay. Okay. Boleh katakan the whole body lah, except for the kaki. Yeah. Easier to put it that way. Except kaki dengan dada. Yeah. Okey, teruskan doktor, pemeriksaan doktor. So masa pemeriksaan masih ada, ada luka yang belum tutup. Means open wound lah. Open wound, luka dekat kedua-dua forearm. Forearm adalah I think lengan, bahagian yang antara siku dengan wrist. So masih ada, kedua-dua lengan pun ada luka itu. And then bila periksa dekat muka, kepala, leher, abdomen dengan belakang, ada kesan-kesan parut daripada luka lecur atau kebakaran yang lama. Okay, sebelum kita teruskan dengan pemeriksaan doktor, doktor tengok sendiri Bella pada hari tersebut, dan sebelum tu doktor dah tengok gambar-gambar video yang ditunjukkan oleh rescuer dalam video tersebut. Boleh doktor bandingkan gambar video? So yang gambar yang the first time, I think setahun, about 1 tahun or few months or maybe 5-6 months sebelum that June 24th tu, Bella tiada luka. And Bella looks bright, dia punya rambut pun panjang, and she looks more berisi as compared to gambar pada hari itulah. She looks like she's lost weight, dah hilang berat badan, and ada luka-luka inilah. Yes, sorry. Okey, tapi soalan saya doktor, sebenarnya saya nak doktor bandingkan Bella yang doktor nampak pada hari itu dengan video yang dikatakan ditunjukkan oleh rescuer semasa mengambil gambar Bella pada hari itu. Sorry, saya boleh? Video yang doktor katakan. Dalam video tu boleh nampak Bella is happy, dia cheerful, and dia senyum, she's enjoying herself. Yang video yang the first time lah, kan? Yes, the first time and the second time. Second time maksudnya pada June 24th tu kan? Yes. June 24th tu she's already sullen, dia sudah senyap, dia berdiri saja di sana. She looks dejected. Dia nampak macam sedih lah, sedih, and then lebih senyap. Ya. Okey, jadi video yang kedua 24 Jun yang diambil, yang doktor tengok, dengan doktor tengok pada hari tersebut, tengok Bella semasa doktor nak periksa tersebut. Itu yang saya minta doktor. Oh, okey.
Tak, masa saya periksa tu saya tak ambil video. Saya ambil gambar lah. Okay, if I may explain in English lah. Yeah, Mak sorry. Nazim. Okay. Okay, I need you to compare when you see Bella herself on that day in the examination room Okay. with the video taken by the rescuer Yeah. on the The 21st. same person. The same person. Yeah, it's definitely the same person. Yeah, And what about the condition of the person? the same condition. Okay. I mean, the wounds that I saw in the video are pretty much the same wounds that I was seeing and examining lah. Okey, terima kasih doktor. Jadi kita teruskan tadi, doktor masih sedang memeriksa Bella, ya? Ya. Doktor nampak ada luka yang belum tutup dan luka dan parut. Doktor boleh teruskan. Yeah. So one of the difficulties antara kesukaran yang kami hadapi masa itu adalah susah untuk kami buat dressing rawatan luka itu sebab satu is Bella sakit lah, rasa sakit bila kami cuba sentuh luka itu. And then satu lagi adalah Bella memang nampak macam reclusive. Dia tidak rela untuk di approach. So kami kena gently coax her, baru kami boleh dapat dia punya kerjasama lah. And then disebabkan masa itu, so masa itu kami start rawatan tu, kami at the end kami dah memang tutup luka itu, and then saya rujuk dengan saya punya pakar perunding, and then memandangkan kes Bella adalah is not just about the burn wound, ada banyak isu lain yang terbabit. Like for example the query abuse element dengan Sorry, I didn't get that. the question of abuse, and then her Down syndrome, and the COVID. So at the end Bella dirujuk dengan, at the same time bila rujuk dengan saya, diorang pihak kecemasan dah rujuk dengan scan team. So scan team adalah pasukan yang jadi the main team untuk ward her lah, untuk admit her, and then kami akan of course jumpa Bella di ward tersebut dan buat rawatan lah. So at the same time kami pun ada start antibiotics dengan ubat tahan sakit yang lain jugalah. Okey. Tadi doktor beritahu susah untuk buat dressing. Bagaimana proses membuat dressing ni? Okay, so proses dressing adalah untuk fahamkan pasal dressing ini, so kenapa kami buat dressing adalah bila ada luka, okay, so kalau luka itu adalah besar, okay, meaning ada tempat yang besar yang tiada kulit, okay, so memang luka itu tak boleh dijangka dia akan tutup dalam masa terdekat lah. So memang kena buat dressing untuk tutup permukaan luka itu. Sebab function kulit kami adalah untuk elakkan air keluar daripada badan, elakkan jangkitan kuman. So function dressing adalah untuk tutup luka so that luka itu tidak hilang banyak air, tidak dijangkiti, and also boleh membantu proses penyembuhan dalam luka itulah. So apa-apa dressing yang kami buat adalah untuk kita guna term wound bed preparation lah. Wound bed maksudnya bed not only katil lah, bed in the sense that kawasan luka itu, okay, kita nak pastikan dia optimum sudah boleh sembuh. Meaning kita akan pastikan tiada benda ataupun isi yang sudah mati, yang non viable punya isi,
pastikan tiada kuman, pastikan tiada debris, bahan asing lah. Kita akan bersihkan semua itu, and then kita akan letak jenis dressing, okay, yang boleh membantu luka itu untuk tutup lah. Itu adalah basically proses dressing. So the first, sekejap doktor. Sure. Kita cuba nak fahamkan satu-satu Okay, proses. okay. Okey. Tadi doktor dah terangkan semua tentang dressing. Ya. Okey. Jadi semasa doktor buat dressing ke atas bela, Okay. apakah alatan ataupun ubat-ubat yang digunakan? So kita dekat hospital, dalam mana-mana bilik rawatan, kita akan ada dressing set, and then kita akan ada solution, and basically solution, dressing set, and also gauze, and kita akan ada specialized dressing. So usually specialized dressing ni kita akan pilih bergantung dengan jenis luka lah, and then apa yang kita punya matlamat untuk capai dalam penyembuhan itu luka. Pada hari tersebut, doktor gunakan dressing set yang mengandungi apa untuk bela? Solution apa? Okay, so dressing set adalah standard set lah. Standard set di dalam semua bilik rawatan di hospital. What is this comprised of? Okay, dia adalah basically dia akan ada satu kidney dish. Kita panggil dia kidney dish. Okay. Sebab dia punya bentuk memang macam kidney lah, buah pinggang kan. Okay, and then dalam kidney dish tu dia akan ada apa kami panggil galley pot. Galley pot adalah dua mangkuk kecil. And then selain tu biasanya dia akan ada dua artery forceps. Dia nampak macam gunting, tapi gigi dia adalah bukan jenis gigi yang gunting punya. Dia adalah macam serrated punya, bergigi lah dia punya hujung tu. And then akan ada forceps. Okay. Okay. Dua forceps, dua artery, dua galley pot, and satu kidney dish lah. And then all these alatan akan di-pack in one together. Dia sudah di autoclave untuk jadi sterile lah, diniah kumankan. And then masa nak buat rawatan kami akan buka, tapi sebelum tu kami pun pakai glove sterile semua. Kami dah cuci tangan sterile, pakai glove, buka. And then usually akan ada satu scrub nurse lah. Nurse, mana-mana nurse dekat emergency tu dia akan tolong kami untuk tuang and letak apa-apa additional item yang perlu dalam set itulah. So for example, kita akan perlukan solution. So biasanya untuk, bukan biasanya lah, tapi untuk kalau boleh doktor, jangan gunakan for example. Explain apa yang doktor gunakan pada hari tersebut. Okay, sorry. So hari itu kami guna dressing set, and then kami gunakan solution chlorhexidine aqueous. It is sejenis solution antiseptic yang digunakan untuk luka-luka kebakaran. And then kami gunakan juga gauze, and kami gunakan paraffin gauze. Gauze ada dua jenis, gauze yang biasa, and then we have paraffin gauze. Gauze yang dia adalah sejenis gauze yang ada paraffin lah, untuk supaya gauze itu tidak akan melekat dekat isi yang terdedah. Okey, bila doktor terangkan tentang dressing ni, mengapa memerlukan dressing set dengan begitu banyak peralatan dan solution antiseptik serta gauze yang telah dinyah kuman? Mengapa doktor perlu gunakan alat? Okay. Okay. Actually, semua luka, kalau saya rephrase sikit. Mengapa doktor perlu gunakan dalam pada bela? Okay. So dalam keadaan luka bela, dia adalah luka yang bila saya periksa ada dua luka. Satu luka itu dia masih ada SK. SK adalah so bila ada luka kebakaran atau lecur,
kalau katakan luka itu adalah dalam, dia akan ada sebahagian daripada kulit itu yang sudah very full, macam boleh katakan penuh masak lah. And then dia kalau katakan dia dalam, dia belum tertanggal, tetapi dia dalam proses peeling off. So satu lengan masih ada isi itu yang belum fully tertanggal. Dia partially masih melekat di sana. And then luka di lengan yang sebelah. Itu adalah SK? SK, yes. Okay. Luka di lengan yang sebelah is ada banyak keruping, crust. And crust ini adalah terjadi sebab bila ada luka yang terdedah. Luka ini bila berlaku, dia ada beberapa proses yang tengah berlaku di dalam, iaitu radang atau inflammation dengan proses di mana isi-isi itu tengah generate baliklah, kita panggil proliferation. So dalam proses, dua-dua proses ini banyak air akan keluar. So bila air itu kering, dia akan nampak macam keruping lah. So dalam kes Bella ini memang ada, on one hand ada keruping yang besar pada lengan, yang satu lagi itu ada, boleh nampak macam SK lah. So bila kami rawat ini, bila saya rawat itu, saya kena bersihkan dulu SK itu dan juga keruping itu. Sebab kalau tak bersihkan, saya tidak akan sampai ke wound bed ataupun bahagian isi di bawahnya yang tengah cuba sembuh. Okey. Tetapi of course kita kena, saya ada pertimbangkan sebab Bella tengah kesakitan, and then Bella punya perasaan takut. So saya tidak aggressively remove semua at one time. Saya sudah bincang dengan pakar, and kami punya approach adalah kami akan buat dia gradually bila dia sudah dimasukkan ke dalam ward. So dia akan jadi dia jadi proses yang buat regular. So hari-hari kami akan keluarkan sedikit sampai luka itu jadi as in the base, dia punya bahagian luka itu yang isi yang sihat tu betul-betul sudah tinggal yang isi yang sihat. Keruping, yang SK, yang isi yang tak sihat tu semua will be removed lah. Yeah. So itu adalah apa yang saya buat lah pada masa tu dekat Bella. Saya hanya bersihkan apa yang boleh senang dikeluarkan, and then saya letak dressing. Sebab dressing yang saya letak pun adalah dressing yang akan membantu untuk lembutkan keruping tu lagi. So the next time saya buat dressing, akan lagi senang untuk bersihkan lagi. Okey, jadi tadi doktor gunakan solution antiseptik. Ya. Yeah. Dan juga untuk membantu lembutkan, apakah solution yang digunakan? Antiseptik yang sama juga kami gunakan, tapi kami bila saya buat dressing itu ada beberapa lapisan. So dia ada contact lapisan yang gunakan paraffin gauze, and then di atas tu ada satu lapisan yang lembap. Dia lembap sebab dicelup dalam itu antiseptik and diperah, and then diletakkan supaya dengan kelembapan itu dia akan buatkan keruping itu jadi lebih lembut dan lebih senang untuk dikeluarkan. Okey, terima kasih. Seterusnya doktor, saya dah faham tentang proses dressing, dah jelas doktor terangkan pada mahkamah. Tapi boleh doktor jelaskan, because doktor ada beritahu Bella ada rasa sakit bila nak sentuh, dan juga doktor beritahu kerana kesakitan dan takut, doktor terpaksa remove SK gradually. Okey? Ya. Yeah. Jadi doktor berada di situ. Bagaimana doktor boleh ceritakan tentang kesakitan Bella pada masa tu? Bella kalau dia rasa sakit, dia akan teriak,
and then dia akan tarik tangan dia daripada kami lah. So kami pun tahu yang Bella ini adalah mentally challenged, dan kami juga tahu Bella adalah actually kanak-kanak, okay. And kami tahu juga Bella punya background di mana, ada beberapa elemen dalam dia punya background lah, iaitu dia macam looks like nampak macam something unpleasant has happened to cause all this lah. Okey, doktor. Yang menyebabkan dia rasa takut. Okey, tadi doktor kata Bella teriak dan akan tarik tangan dia. Yeah. Teriak means shouting ke macam mana? Yeah, she will make a very loud sound and shout lah. She literally shout and pull her hand back. Okay. Doktor boleh beritahu berapa kali yang doktor dengar ataupun Bella teriak semasa proses dressing? Atau semasa doktor berada bersama Bella? No, tidak lama lah. Sebab di hospital kami punya approach adalah kami tidak akan buat something under pain. Itu adalah bukan cara yang betul. So kalau kami sudah nampak yang proses itu menyebabkan sakit, kita akan stop, and then kita akan buat alternatif and pikirkan how to do it in a pain-free manner lah. So in Bella's case, apa yang kami buat adalah, of course, the first time kami nak buat dressing tu, tapi bila kami tengok dia punya reaction, kami tahu it's not easy untuk rawat luka itu. So what we do is, kami cuba bargain dengan dia, cerita-cerita sikit, get her to be comfortable, and then dalam masa itu kami bersihkan apa yang boleh. And then as we go on negotiate dengan dia, kami then slowly tutup lagi dengan dressing, and then kami tahu in our mind that okay, during the next dressing tu kami akan target cuba lagi. Okey, pada hari 24 hari bulan 6 tu berapa lama doktor habiskan masa untuk pemeriksaan? I think the total for Bella on that day must have been dalam maybe antara 2-3 jam lah, by the time I settle everything untuk rawat Bella. Okay. Meaning from pemeriksaan until history taking, pemeriksaan, rawatan, ensuring all the kebajikan element, where she's going to get warded, all that lah. Okey. Untuk kes okey, saya habiskan dulu. Doktor beritahu tadi selesai dressing, doktor ada berikan antibiotik. Yes, betul. Kami berikan antibiotik sebab bila kami tengok luka itu, of course luka yang lambat sembuh boleh lambat. In our case, we know we can say that luka Bella ini lambat sembuh because ada luka yang dah sembuh, ada luka yang belum sembuh. So luka lecor atau kebakaran ini kami rawat kena ambil kira dia punya kedalaman. So kalau kedalaman luka itu adalah superficial atau superficial dermal, maksudnya dia di lapisan atas and then separuh daripada lapisan yang kedua. So luka yang begitu kita akan expect kalau tiada masalah like infection atau apa-apa benda yang lain, then kita expect luka itu akan sembuh dalam masa seminggu. Or maybe until 2 minggu lah, worst to worst. Tetapi kalau katakan dia lebih dalam, okay, meaning lapisan kedua, sepenuhnya lapisan kedua itu is not there, or sudah dibakar, then we already know that luka ini akan lambat sembuh. Okay, so then in her case, of course there was a mixture. Banyak luka yang yang parut tu adalah because luka-luka dah sembuh,
And then yang luka yang open itu was because it is a deeper burn wound. So this deeper burn wound dia akan lambat sembuh because of two reason lah. Satu adalah dia sudah, because yang lapisan kedua itu dia ada akar untuk lapisan pertama. So kalau lapisan kedua punya bahagian atas tu saja yang terlibat, so bahagian bawah itu masih ada akar untuk cambah balik yang lapisan pertama. Tapi kalau lapisan kedua itu kesemuanya sudah terbakar, then you tak ada akar lagi, so dia tak boleh sembuh dalam masa yang singkat. So means dia akan sembuh, tapi dia sembuh apa kami panggil as secondary intention. Dia mengambil proses yang lain, proses parut. Okay? Okay. So Sekejap doktor. Yeah, I haven't finished. Sorry. Okay. I mean tadi sebenarnya doktor tengah terangkan luka yang terbuka, open wound. So doktor beritahu deeper burn wound dan mengambil masa yang lama. Cuma untuk kes Bella ni, luka yang terbuka yang doktor maksudkan jenis yang macam mana? Because dia adalah combination of dia dalam and kalau dia tidak ada dressing atau penjagaan, dia most likely infected, dijangkiti. Actually, won't say most likely, dia memang dijangkiti. Sebab of course kulit kami, even normal people, kulit ada kuman. So kuman itu selalu cuba untuk attack kami, tapi dia tidak boleh attack sebab kulit punya function is a live tissue lah. Okey, jadi dia kulit tersebut tadi boleh dijangkiti. Yes, luka itu boleh dijangkiti. Sebab memang ada kuman di sekelilingnya lah. Okey, jadi untuk itu doktor telah berikan apa rawatan yang doktor berikan? Kita panggil dia dua, macam boleh cakap dua approach lah. One is kita kena treat luka itu, kita panggil topical treatment, and satu lagi lah systemic, kita bagi antibiotik untuk lawan kuman tu. Yang antibiotik tadi. Okey, yang antibiotik tadi, doktor boleh ingat jenis antibiotik yang diberikan pada masa tersebut? Augmentin, IV augmentin ataupun co-amoxiclav. Dia amoxicillin combine dengan clavulanic acid combination. Mengapa doktor memilih augmentin, jenis yang doktor beritahu tadi? Okey, so ini adalah berdasarkan antimicrobial punya therapy approach lah. Okay, so dia ada dua, I can boleh singkatkan as dua benda yang kena keep in mind. Satu adalah, of course, bila somebody datang dengan luka ataupun jangkitan, or even in Bella's case dia datang dengan luka, kami tak boleh tahu apa kuman on the spot dekat luka itu. Tapi kami, so that doesn't mean kami tidak rawat. So kita akan buat apa yang dipanggil sebagai empirical antibiotic therapy lah, which means that berdasarkan apakah the usual bacteria yang jangkiti luka yang sebegitu, kita akan start antibiotik. So in this case, untuk jenis luka yang kelecuran ini yang berada di tangan, that is why we know bacteria apa, and then for that bacteria kita boleh start ubat augmentin inilah. And then after that kita bukannya just bagi augmentin and expect it to do the job lah. Kita at the same time kami ada ambil isi untuk check apa adalah kuman itu, and then bila kita tengok kuman yang di culture itu adalah sama, then kita akan just teruskan antibiotik itu. Tapi kalau katakan kuman adalah berlainan, then kita akan stop antibiotik and change. Okey, baik. Seterusnya, selepas memberi prescribe antibiotik, apa lagi rawatan yang diberikan pada masa tu? Ada apa-apa lagi rawatan yang diberikan oleh doktor? Pada masa itu, for fasa luka pada masa itu, yang diperlukan kami sudah bagilah, iaitu adalah antibiotik and rawatan untuk luka. Of course,
rawatan is a bigger picture. Tapi untuk fasa itu, kita bagi itu. And then of course, later bila luka dah sembuh, kita akan masuk ke fasa rehabilitasi. Untuk rawat parut, rawat secara keseluruhan lah. Okey doktor. Nanti kita akan ke sana. Okey. Sekarang ni kita masih lagi pada hari kejadian dan doktor menghabiskan masa 2 hingga 3 jam ya membuat pemeriksaan dan memberi rawatan kepada Bella. Apakah luka jenis ataupun luka parut dan luka parut dan juga scar. Scar yang doktor nampak pada masa tu. Okey. Bella punya luka itu from apa yang saya nampak adalah yang usually bila kami bagi diagnosis pada masa itu, kami akan tulis diagnosis untuk open wound lah. So Bella punya luka pada masa itu adalah 1.5%. Tapi itu adalah open wound. Tapi luka-luka kelucuran ataupun bakar yang lain tu adalah lagi besar daripada 1.5% lah. Yang berada di badan dengan lengan and also dekat muka and leher lah. So memang ada banyak luka and dia tidak konsisten dengan one possible cause. Usually kalau budak kecil atau pediatric age group, kebanyakan luka lecur atau kebakaran ini adalah disebabkan oleh air panas. Okay. So tapi kalau air panas in her case pun dia tidak ada pattern yang macam dia adalah luka daripada air panas. Kalau because in dalam keadaan dia punya pattern luka itu adalah bukan macam nampak macam air panas yang meleleh ke bawah, and then dia bukan hanya melibatkan satu lengan, dia melibatkan 2 lengan, and then dia juga melibatkan dia punya belakang. So dia punya luka yang sudah sembuh itu adalah di belakang, and also menunjukkan yang dia adalah berlaku pada mungkin masa yang berlainan, because dia punya some of the tempat yang dah sembuh itu dia nampak macam sudah matang, some parts nampak macam masih merah, not matang lah, which means more recent, ya, baru dia sembuh. More recent, baru terjadi. Okay. Pohon arahan mahkamah kalau boleh ditangguhkan sehingga selepas waktu rehat. Boleh? Tuan. Kita bagi rehat dulu kan. Okey. Alright. Thank you. Rehat. Kita sambung pukul 2. Okey. Okey. Kamah, kita tangguh untuk rehat. Doktor lepaskan sementara, sambung pukul 2. Kamah, tunggu.